Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terus bersama saya Nur Alwani Zafira Khairul dalam 15 Minit MMTV edisi 14 Ogos 2024. Kita mulakan dengan berita utama. Suspek yang disyaki membunuh tiga ahli keluarga iaitu ibu bapa serta anak saudara dengan membakar kediaman mereka di kampung Payaredan di Pagoh Jumat lalu direman tujuh hari. Perintah tahanan reman terhadap lelaki berusia 48 tahun itu dikeluarkan Majistret MUA Fatin Dalilah Khalid bermula hari ini bagi membantu siasatan lanjut kes berkenaan. Selepas lima hari menghilangkan diri, suspek akhirnya berjaya ditahan di kawasan Bukit Bintang, Kuala Lumpur kira-kira pukul 1 pagi tadi. Tangkapan itu dibuat oleh pasukan polis daripada Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Kontijen Johor dan bahagian siasatan jenayah ibu pejabat polis daerah Muar selepas menerima maklumat awam. Dalam kejadian yang berlaku awal pagi Jumaat lalu, suspek dipercayai melarikan diri dengan menunggang motosikal menghala ke hentian bas bentayan sebelum ke Kuala Lumpur. Lelaki yang masih bujang itu merupakan suspek utama pembunuhan warga emas Muhammad Nur Muhammad Yasin 82 tahun, Ara Abdul Hamid 76 tahun dan Nur Adriana Nur Hisham 11 tahun selepas polis mendapati kebakaran yang berlaku mempunyai unsur kianat. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia memberikan tempoh tambahan kira-kira sebulan kepada dua anak bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad bagi mengisytiharkan aset mereka. Ketua Pesuruhanjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata, Kedua-duanya mempunyai tempoh sehingga pertengahan September ini untuk berbuat demikian. Merupakan keputusan akhir tambahnya pihaknya menunggu sehingga September ini sebelum menentukan tindakan seterusnya. Terdahulu pada 18 Januari lalu, Mirzan dan Muzani diserahkan notis di bawah Seksyen 36-1-B Akta XPRM 2009 yang menuntut mereka mengisytiharkan semua aset dimiliki dalam tempoh 43 tahun ketika tempoh pemerintahan bapa mereka. Pada 24 Mei lalu, Mirzan dan Muzani dilaporkan memohon kepada SPRM untuk melanjutkan tarikh akhir kedua-dua mereka mengisytiharkan harta masing-masing selepas diberikan tempoh lanjutan sebelum ini. Malaysia memberi jaminan bersedia membantu Bangladesh mengembalikan keamanan dan ketenteraman ke arah pembangunan semula negara tersebut. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, kesediaan itu dinyatakan beliau melalui panggilan telefon kepada sahabat lamanya iaitu profesor Muhammad Yunus yang dilantik sebagai ketua penasihat kepada kerajaan interim Bangladesh malam tadi. Sementara itu Anwar turut menyambut baik jaminan yang diberikan Muhammad Yunus untuk melindungi dan memberi layanan yang saksama kepada semua warga Bangladesh termasuk golongan minoriti. Pada masa sama, Perdana Menteri memaklumkan bahawa beliau dijemput untuk melakukan lawatan singkat ke Bangladesh dalam masa terdekat ini. Muhammad Yunus yang merupakan pemenang hadiah Nobel Keamanan dilantik sebagai Ketua Penasihat Kerajaan Interim Bangladesh pada minggu lalu susulan kejatuhan Kerajaan Liga Awami Perdana Menteri Sheikh Hasina. Sebanyak 1760 kertas siasatan dibuka membabitkan salah laku anggota dan pegawai Polis Diraja Malaysia sejak Januari hingga Jun lalu. Ketua Polis Negara Tan Sri Razrul Hussein berkata, jumlah itu meningkat sebanyak 5.39% berbanding 1665 kertas siasatan membabitkan kes sama pada tahun lalu. Jelasnya peningkatan itu jelas menunjukkan ketegasan dan sikap tidak berkompromi pucuk pimpinan PDRM terhadap warga pasukan yang melanggar peraturan. Justru katanya, pemantauan secara lebih terperinci atau close monitoring merupakan kaedah penyeliaan yang dapat mengekang penyerapan anasin negatif yang mempengaruhi warga PDRM untuk melakukan salah laku. Selaras dengan itu, beliau telah memutuskan peningkatan peratusan pencapaian pelaksanaan sistem kawalan disiplin dan dadah PDRM daripada 80% kepada 95%. Tambahnya lagi, beliau meminta semua pegawai penyelia dapat melaksanakan pemantauan secara berterusan bagi menangani isu pelanggaran etika dalam kalangan warga PDRM demi pertanian di Malaysia. Suara anda bermakna. Sekarang, di sini dan ini adalah peluang anda untuk membentuk masa depan melalui banci pertanian. Sertai kami segera dan jadilah pemacu perubahan bersama. Kita bersatu. Kembali lagi Sepasang kekasih didakwa di Mahkamah Magistrat Rembau hari ini atas tiga pertuduhan mengedar dan memiliki dadah di Gemas Tampin pada minggu lalu. Kedua-dua tertuduh Syamsul Azri Johari 47 dan Nushaza Husnina Muhammad Syaznif 29 mengangguk faham namun tiada pengakuan direkodkan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrat Kartini Kasrani. Mengikut pertuduhan pertama, pasangan tersebut telah mengedar dadah berbahaya jenis heroin seberat 1,040.70 gram. Manakala bagi pertuduhan kedua, mereka telah mengedar dadah berbahaya jenis metafetamin seberat 156.00 gram. Bagi pertuduhan ketiga pula, mereka berdepan dengan pertuduhan di bawah Seksyen 12.3 Akta Dadah Berbahaya 1952 apabila didapati telah ada dalam milikan dada berbahaya iaitu jenis metafetamin seberat 0.60 gram. Timbalan pendakwa raya Muhammad Amirul Nur Hashim tidak menawarkan sebarang wang jaminan dan memohon tarikh bagi sebutan semula kes bagi laporan kimia. Magistrate kemudiannya menetapkan 26 September ini sebagai tarikh sebutan semula kes. Seorang wanita yang dikenali sebagai Nasuha Azizan mendakwa pelakon meningkat naik Amir Ahnaf telah menghancurkan hatinya. Wanita tersebut memberitahu kononnya pelakon tersebut merupakan kekasihnya sejak setahun yang lalu. Perkara itu tular selepas Nasuha memuat naik gambar-gambar dirinya bersama Amir di dalam sebuah rumah menerusi platform TikTok semalam serta memaklumkan dia telah menjalin hubungan dengan pelakon drama High Council tersebut sejak 30 Julai tahun lalu. Menerusi hantaran yang sama, Nasuhah seolah-olah ingin memberitahu bahawa anggota kumpulan dolar Angel turut terlibat dalam hubungan cinta mereka. Bagaimanapun, Amer ketika ditemu bual baru-baru ini menyangkal gosip cintanya dengan Angel. Kita beralih ke berita luar negara. Perdana Menteri Jepun Fumio Kishida akan meletakkan jawatan sebagai Ketua Parti Liberal Demokratik pada September ini sekaligus menamatkan tempoh tiga tahun pentadbirannya yang diwarnai dengan kenaikan harga barang dan dicemari skandal politik. Ini bermakna beliau akan meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri Jepun selepas Ketua Baharu LDP dipilih dalam pemilihan parti yang dijangka berlangsung pada bulan depan. Kishida yang berdepan kemerosotan sokongan dikatakan akan bertanding semula dalam pemimpin LDP namun jurucakap LDP enggan dengan mengulas lebih lanjut. Keputusan Kishida untuk berhenti bakal mencetuskan pemilihan untuk mencari menggantinya sebagai ketua parti dan seterusnya sebagai pemimpin ekonomi keempat terbesar di dunia. Sebagai pemimpin ke-8 paling lama berkhidmat di negara itu, selepas perang Kishida membawa Jepun keluar daripada pandemik COVID-19 menerusi rangsangan pembelanjaan besar-besaran. Seorang bilioner Austria yang pernah menjalin hubungan dengan beberapa bintang popular meninggal dunia selepas beberapa minggu mengahwini isteri keenamnya, Simon Rylander. Richard Lutner menghembuskan nafas terakhirnya pada usia 91 tahun semalam disebab vila miliknya di Dobling Barat La Vena selepas mengalami sakit belakang dan keletihan yang teruk. Perkhidmatan kecemasan bergegas ke kediaman tersebut namun tetap gagal menyelamatkan lelaki berkenaan. Taikun itu dikenali ramai kerana pernah membayar lebih 2 juta ringgit kepada Kim Kardashian dan Paris Hilton untuk mengiringinya di acara-acara besar serta pernah berpesta dengan bekas anggota kumpulan Spice Girl, Carrie Hellwill dan model terkenal Skrill Joss. Buat pembaca yang meminati cerita seram, anda boleh dapatkan koleksi kisah seram terbitan utusan Malaysia dan Cosmo dengan harga berpatutan iaitu RM25 senaskah. Untuk pembelian, anda boleh melayari laman webshop www.mediamula.com.my sekarang. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran, rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita teruskan ke segmen halal niaga minggu ini memilih berbakti dan tinggal sembumbung bersama kedua ibu bapanya. Seorang wanita lulusan Universiti Al-Azhar, Mesir kini mengusahakan perniagaan bahulu telur itik di Simpang Bahau Batu Kikir Jempol sejak dua tahun lalu. Anak bongsu daripada dua beradik itu, Syahira Mazli 27 berkata, pada mulanya dia dan ibu bapanya Siti Esah Baharudin 55 serta Mazli Muin 54, hanya mampu menjual sebekas bahulu sabut telur itik dalam sehari. Jadi kita melihat ini masih dekat siklon. Sebab saya tak saya pegang macam itulah, saya ingatkan mak ayah kalau ada siapa santun lah saya. Tapi kita jangan expect. Saya selalu pujuk hati saya ataupun orang tanya, kita jangan expect kita himatkan mak ayah, kita dah buat sedekah, kita dah buat baik, adalah bukan tiket untuk kita tak dilunji. Ha, sebab ada orang, dia akan rasa aku dah berkorban macam-macam ni, tapi Allah masih uji kita dengan susah, dengan sakit. Tapi tu bukan tiket. Maksudnya kita ni kita buat baik kita buat baik ke Allah tetap uji kita. So tu bukan jangan kita rasa uh, kita dah buat terbaik dah. Tapi kenapa Allah bagi macam ni? Sebabnya so, kita oh. bukan tiket lah. Tak, dia tak menafikan apa-apa. Maksudnya memang kita sebagai hamba kita tak adalah. Ha, saya pegang macam tu lah. Ha, sebab apa kalau nah, ini tu kita nak kata hidup kita penat, mati je rehat. Semua biarlah kita pilih so, mati-mati yang kita nak. Kita tak boleh pilih kita nak mandi dia. Tapi kita boleh target ...cara kematian yang terbaik daripada kita tengok. Namun kini jualan hariannya mampu mencecah sehingga 100 bekas sehari... ...iaitu bersamaan lebih 3,000 biji bahulu... ...dengan dibantu oleh tiga pekerjanya yang bertugas lima hari dalam seminggu. Tambahnya lagi Syahira masih mengekalkan resipi asal masyarakat dahulu... ...yang menggunakan telur itik berserta campuran kayu manis, vanila serta buah oren untuk menjadikannya lebih enak dan lemak. Malaysia perlu terus memainkan peranan sebagai sebuah negara neutral yang mempunyai ekosistem tegur dalam sektor teknologi bagi memastikan negara kekal menjadi destinasi pelaburan utama. Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz berkata, ekonomi Malaysia bersifat terbuka dan menjalinkan hubungan kerjasama dengan semua negara. Beliau berkata Malaysia turut mencatatkan peningkatan kemasukan pelaburan dan ini disokong dengan data baru-baru ini yang menunjukkan Malaysia mencatat pelaburan diluluskan sebanyak 83.7 bilion ringgit dalam pelbagai bidang pada suku pertama menyumbang kenaikan 13% daripada 74.1 bilion ringgit dalam tempoh sama tahun lepas. Selain itu, Tengku Zafrul berkata, dari segi perdagangan, Malaysia mempunyai 16 perjanjian perdagangan bebas merangkumi multilateral dan bilateral, antaranya perjanjian komprehensif dan progresif untuk perkongsian transpasifik dan perkongsian ekonomi komprehensif serantau. Kita beralih ke berita sukan jago berbasikal trek negara. Dato' Azizul Hasni Awang bersedia untuk mempertimbangkan langkahnya ke sukan Olimpik Los Angeles 2028. Namun meminta sedikit masa bagi berbincang dengan ahli keluarganya. Azizul Hasni yang dikenali sebagai The Pocket Rocket Man sudah melalui pelbagai liku dalam kariernya untuk memburu pingat emas di sukan Olimpik dengan terbaru terlepas pingat berkenaan selepas dibatalkan penyertaannya dalam acara Karim Paris 2024 kerana memotong derby terlalu awal. Hal itu menjadi satu pengakhiran yang tidak dimahukan semua peminat sukan tanah air termasuk Azizul yang nyata masih belum dapat menghadamkan sepenuhnya insiden berkenaan. Pelumba berusia 36 tahun itu dilihat tidak dapat menyembunyikan rasa sedihnya sebab tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur semalam. Namun meminta semua pihak memberikan ruang untuknya berbincang mengenai perkara itu terlebih dahulu. Serangan bertubi-tubi tentera bawang di media sosial Shinji Nakano agak keterlaluan hingga mampu menjejaskan hubungan baik pelumba berbasikal trek negara Muhammad Syafiq Daus Shahrom dengan pelumba Jepun tersebut. Syafiq Daus mengakui tindakan netizen Malaysia sebagai sesuatu yang memalukan. Apatah lagi Nakano sering beranggapan masyarakat Malaysia mempunyai budi pekerti yang tinggi. Tegas Syafiq selepas acara tempoh hari, dia telah berjumpa dengan Nakano yang mengalami kecederaan patah bahu dan memohon maaf atas insiden pelanggaran yang berlaku ketika aksi final Karen di Olimpik Paris 2024. Ketika ditemui di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur semalam, Syah berkata permohonan maaf Nakano di TikTok adalah palsu dan direka oleh orang yang tidak bertanggungjawab. Kontroversi pelanggaran Nakano dan Shafir Daus menimbulkan kemarahan netizen sehingga bertindak menyerang akaun media sosial pelumba Jepun itu sebelum tercetusnya satu hantaran permohonan maaf kepada Malaysia di akaun TikTok yang kononnya milik pelumba tersebut. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini saksikan laporan cuaca esok Khamis 15 Ogos 2024. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nur Alwani Zafira Khairul. Assalamualaikum dan jumpa lagi.